Hai semua, saya Cikgu Ayu. Sekali lagi saya akan share resepi congobar. Congobar ni resepinya menggunakan 100% gula perang. Baunya sangat wangi selepas siap ya. Okey, jangan lupa like, share dan subscribe. ...150 gram butter, 175 gram gula perang, 3 biji telur, 300 gram tepung gandum, 200 gram coklat chip, boleh dikurangkan, setengah sudu teh esen vanila, 1 sudu teh baking powder dan secubit garam. Ini bahan untuk topping di atasnya. Tak nak letak pun tak apa, terpulang. Kalau nak rangup, letak kacang badam. Satukan butter dengan gula perang. Kacau hingga sebati. Kacau sebati hingga pucat. Nak guna mixer pun boleh ya. Bila gula dan butter sudah sebati, letakkan satu persatu telur, kacau sehingga sebati. Masukkan garam, esen vanila dan baking powder. Kacau sedikit, kemudian kita masukkan tepung yang telah diayak. Kacau adunan sehingga sebati. Dah agak sebati, kita boleh masukkan coklat chip. Okey, kita dah boleh mula panaskan oven, suhunya 175 darjah Celsius. Bila dah sebati coklat chip dan adunan, kita boleh letakkan adunan ke dalam loyang. Dalam resepi ini saya letak dalam loyang 10 inci. Jadi hasilnya tak adalah terlampau tinggi sangat nanti congobar saya. Kalau anda suka congobar yang tinggi, boleh gunakan loyang 9 inci. Pastikan kita grease dengan sedikit butter pada permukaan loyang supaya mudah congobar nanti dikeluarkan.
Ratakan sehingga permukaan adunan sekata. Selepas itu bolehlah kita letak hiasan di atas congobar. Terpulang kepada anda nak letak kacang badam ataupun lebihan coklat chip ataupun coklat button pun lebih menarik. Terpulang kepada anda. Kalau anda nak letak walnut pun boleh. Saya suka letak kacang badam ataupun almond ni sebab kita akan rasa kerangupan congobar nanti. Itu saja daripada saya. Boleh like, share dan subscribe. Selamat mencuba.